word craft. Short vowels. Short I. Study in blending. Three-letter combinations. Consonant, vowel, consonant. Starting with the letter V. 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 E. B. Vib. V. E. K. Vic. V. E. D. Vid. V. E. V. Vif. V. E. G. Big. V. E. J. Bidge. V. E. K. Vic. V. E. L. Vin. V. E. Vim. V. E. Vin. V. E. P. Vip. V. E. Vic. V. E. S. Vis. V. E. T. Vit. V. E. V. Viv. V. E. X. Vix. V. E. Z. Viz. Please say with me. Vib. Vic. Vid. Vif. Big. Vij. Vic. Vin. Vim. Thin. Vip. Vic. Vis. Vit. Viv. Vix. Viz. Excellent!